Okey, tuan-tuan, hari ini kita ada satu raitia di mana apabila kita letak dia dekat dinding, lama kelamaan dia jadi bengkok begitu. Okey, jadi kita nak letak bracket kat sini. Tapi sebelum kita letak bracket, kita kena letak jig ini lah. Nak jadikan dia 90 darjah. Lepas tu baru kita boleh screw dia. Tuan-tuan, lepas kita berjaya grip dia dengan jig, maka kita berjaya lah selamatkan dia. Jadi kena letak pasu ke apa benda ke pemberat di atasnya, so dah tak jadi masalah.